包。对。啊，年饼两盒。梅花豆。花生一包。核对每个礼包的内容物是否齐全。穆斯林开斋节，居銮慈济之工挨家挨户送礼。罹患末期癌症的单亲妈妈山苏哈娜正为如何过节伤脑筋，没想到志工早已为她备妥。Dengan tiga orang anak yang saya perlu besarkan sendiri, bantuan hari ini, bantuan hari raya memang sangat berguna untuk saya. Minyak, beras, dengan kuih raya, dengan tetamu nanti datang hari raya, memang sangat-sangat kami hargai. Sesuai tak? Ini boleh, ma'am. Terima kasih, ma'am.印度裔照顾户萨多因肾衰竭需长期洗肾，无法工作的他见到志工登门送来过节贺礼，喜出望外。Siti ada tolong banyak sama kita lah. Siti pun saya mini pun dia tolong, saya anak pun ada tolong, barang-barang pun ada bagi, barang-barang ini boleh makan lah. Siti banyak tolong sama kita, banyak terima kasih. Suka tak?开斋喜庆，志工献上祝福，爱跨越宗教，没有距离。大爱新闻，真善美志工李玉莲、苏玉花，马来西亚报道。